Easy easy tamam tamam okay. Easy easy tamam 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 tamam.
مكائد. Ni nampak lah. Kita boleh baca, boleh analisa lah. Betul. Boleh jangka lah. Ini highway ke apa kata ni? Macam highway lah. Oh tak. Ni stesen MRT. Semangat bawa. Hmm. Semangat teruja. Tu je. Macam ni. Kalau dia buat hitam macam ni, baru lawa nampak ni. Oh hitam kilat. Ni Oh, macam ni. kilat macam ni. Ni kilat. Oh, kilat sama. Baru nampak. Tapi nampak bosan pula Mi kalau hitam tu. Kan? Tak lawa. Lawa. Hitam macam Forester tadi lah. Tu tak? Enam patah balik. Boleh. Ni atas lagi. Polis penjara. Oh boleh Mi letak jawatan negeri macam tu Mi. Boleh. Tak bermasalah apa-apa lah. Ha? Jawatan negeri boleh. Jangan jawatan diraja. Lain negeri. Negeri untuk negeri. Tapi siapa yang dibenarkan pakai jawatan negeri tu? Siapa boleh. Oh, negeri lah. Tak ada polis. Boleh ni. Oh wan-wan. Tahanan. Jadi ni. Pada mana ke mana ni? Amin. Pada mana ke mana? Oh nak pergi penjara Kajang. Ni. Transfer lah daripada mahkamah. Naik mod. Budak-budak tu pun sama. Yelah. Okay. Ajak main luar kejap lah. Ajak main luar. Ambil sekal. Pelan-pelan. Ikut. Biasa Amin yang kecil tu. Dia kecil sekali. Dia mengamuk. Ngamuk. Kenapa? Tak main game? Nak main set. Main set. YouTube. Mana ni? Sekolah rendah membabitkan murid tahun 5 dan 6 akan bermula 15 Julai ini. Menteri Kanan Pendidikan Dr. Mohammad Razif Majidin berkata tarikh pembukaan semula sekolah bagi murid tahun 1 hingga tahun 4 pula ialah pada 22 Julai ini. Kementerian Pendidikan turut mengenal pasti 3 model pengoperasian pembukaan penuh sekolah yang perlu dijadikan panduan oleh pentadbir sekolah mengikut kesesuaian dan situasi di sekolah masing-masing. Dr. Mohammad Razif Majidin berkata model Besar, kena besar. model 1 sesi, Besar ni, penat model je. 2 sesi Penuh. dan model